Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri pembelajaran apologetik. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi Anda oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Kita dalam topik kesahihan Alkitab. Kita masih sambung kajian kesahihan Alkitab daripada sudut sejarah. Secara umumnya ada tiga ujian utama. Pada edisi-edisi yang sebelum ini, kita telah lihat ujian dalaman dan ujian luaran. Sekarang kita akan lihat ujian bibliografi. Ujian bibliografi menilai keandalan teks berdasarkan salinan dan jarak masa dari asal. Dalam ujian ini, kita akan bertanyakan soalan-soalan yang berikut. Yang pertama, berapa banyak salinan manuskrip yang wujud untuk teks ini? Yang kedua, adakah manuskrip tersebut berasal dari pelbagai lokasi? Yang ketiga, berapa lama jarak antara teks asal dan salinan tertua yang kita miliki? Soalan yang keempat, adakah salinan awal cukup dekat dengan masa penulisan untuk dianggap boleh dipercayai? Ya, kita lihat soalan yang pertama, berapa banyak salinan manuskrip yang wujud untuk teks ini? Untuk Perjanjian Baru, kita memiliki sekurang-kurangnya 25.000 salinan. Di luar Perjanjian Baru, teks kuno yang paling tinggi jumlah salinannya adalah Homer Eliot, yaitu 1.800 salinan. Jadi, teks Perjanjian Baru kita memiliki jumlah salinan yang sangat banyak, jauh melebihi teks kuno lain. Dan ini menunjukkan teks Perjanjian Baru sebagai teks kuno paling banyak disalin dan dipelihara dalam sejarah. Nah, kenapa jumlah yang banyak itu penting? Sebab semakin banyak salinan, semakin mudah untuk mengenal pasti kesilapan, penyalinan, dan membandingkan variasi. Dan para sarjana pun boleh menyusun semula teks asal dengan ketepatan yang tinggi, yaitu mereka boleh buat cross-checking, ya, atau semakan silang dan membandingkan semua salinan-salinan. Contohnya, kalau ada satu salinan tersilap tulis Yesus sebagai Yus, ya, tetapi 5.000 manuskrip lain menulis Yesus, maka kesilapan itu mudah dikenal pasti dan diperbetulkan. Yang kedua, adakah manuskrip tersebut berasal dari pelbagai lokasi? Ya, manuskrip Alkitab berasal dari berbagai kawasan dan pelbagai bahasa, merentas budaya, bahasa dan benua. Ya, kita ada bahasa Yunani dalam Codex Sinaiticus dan Codex Vaticanus. Dan juga dalam manuskrip dalam bahasa Latin, Vulgate Latin oleh Jerome yang tersebar luas di Eropah Barat, dan juga dalam bahasa Syria dan Koptik yang telah disebar di Timur Tengah dan Mesir dan Armenia, Georgia dan Ethiopia, yaitu di Asia Barat dan Afrika. Jadi ini menunjukkan penyebaran Alkitab sudah pun bersifat global sejak awal sejarah kekristenan, bukan terhad kepada satu tempat seperti dengan banyak teks kuno lain. Bermaksud, Alkitab kita tidak dikawal oleh satu pihak di satu tempat. Ini sudah pastinya mengurangkan risiko manipulasi atau penyelewengan yang terpusat. Sekarang kita lihat ujian bibliografi yang ketiga dan keempat. Berapa lama jarak antara teks asal dan salinan tertua yang kita miliki? Dan adakah salinan awal cukup dekat dengan masa penulisan untuk dianggap boleh dipercayai? Dalam ujian bibliografi ini, ahli sejarah menilai kesasihan
sesuatu teks dengan melihat berapa dekat tarik penulisan asal dengan salinannya yang terawal yang masih ada. Salinan yang lebih awal menjadi pilihan sebab lebih dekat kepada peristiwa tersebut. Jadi, ujian ini boleh dipanggil juga sebagai ujian jarak masa. Ujian jarak masa. Semakin kecil jurang masa, semakin besar keyakinan bahwa teks itu hampir kepada bentuk asalnya. Saudara, mari kita lihat gambar raja ini. Bagaimanakah teks Perjanjian Baru bila dibandingkan dengan karya-karya kuno yang lain dari segi ujian bibliografi? Kesemua karya-karya kuno ini dari Caesar hinggalah kepada Aristotle dan Homer Iliad adalah sangat penting kerana memberitahu kita tentang ketamadunan Barat. Semua karya itu merupakan tulang belakang ataupun pencetus kepada pemikiran, kepada sejarah dan budaya Barat. Perhatikan jarak masa penyalinan teks asal ini dengan salinan yang terawal, iaitu antara 750 hingga 1400 tahun. Iaitu purata tahunnya adalah sekitar 1000 tahun. 1000 tahun di antara tahun catatan teks asal dengan salinan yang terawal, purata ya. Nah, sekarang bandingkan jarak masa itu dengan kitab Injil. Tokoh Kristen bersependapat bahawa 4 kitab Injil telah ditulis dalam abad yang pertama, iaitu antara 40 hingga 100 selepas Masehi. Salinan terawal Injil muncul hanya sekitar 25 tahun selepas penulisan asal. Nah, ini menjadikannya antara dokumen kuno yang paling cepat direkodkan semula dalam sejarah. Ya, bandingkan saja dengan karya-karya kuno lain seperti Plato atau Aristotle yang hanya disalin selepas 1000 tahun. Salinan terawal Injil muncul hanya sekitar 25 tahun selepas penulisan asal. Jika karya-karya kuno seperti Plato, Caesar dan Tacitus diterima sebagai asas ketamadunan Barat, meskipun salinan terawal muncul berabad-abad selepas penulisan asal, maka adalah wajar untuk menerima Injil dan surat-surat Perjanjian Baru sebagai sumber yang sah dan dipercayai. Kenapa? Kerana jarak antara penulisan asal dan salinan terawal untuk Injil jauh lebih dekat dan disokong lagi oleh ribuan manuskrip yang ada. Amin. Nah, jarak teks asal Injil dan salinan terawalnya hanya sekitar 25 tahun. Nah, kenapa jarak 25 tahun itu penting? Ia menunjukkan bahawa ajaran Yesus telah disebarkan dan direkodkan dengan cepat dalam komuniti yang masih hidup semasa peristiwa asal berlaku. Sekiranya jangka waktu salinan sangat dekat dengan teks penulisan asal, ini bermakna ada ramai pengikut pertama Yesus dan juga saksi-saksi utama Yesus yang masih hidup selepas penyaliban dan kebangkitan Yesus. Inilah mereka ya, saksi mata generasi pertama. Mereka semua boleh mengesahkan sama ada apa yang ditulis dalam Injil itu benar atau palsu. Mereka semua adalah saksi-saksi hidup kepada pengajaran dan kehidupan Yesus. Contohnya, peristiwa tentang penyaliban dan kebangkitan Yesus adalah suatu peristiwa yang sangat luar biasa. Dan Paulus telah menulis satu bab yang sangat panjang tentang pentingnya
kematian dan kebangkitan Yesus, yaitu semuanya dicatat dalam 1 Korintus bab 15. Dan Paulus mengatakan, Yesus telah menampakkan dirinya kepada lebih daripada 500 orang dan kebanyakan mereka masih hidup pada masa itu. Sepertinya Paulus mengatakan, kalau Anda tidak percaya apa yang saya tulis tentang kematian dan kebangkitan Yesus, pergilah dan tanyalah mereka. Mereka boleh jadi saksi. Jadi itulah pentingnya saksi-saksi mata yang masih hidup. Jikalau terdapat apa-apa penyelewengan dalam penulisan para rasul tentang ajaran, tentang kehidupan dan tentang peristiwa Yesus, sudah tentu bantahan-bantahan akan ditimbul oleh saksi-saksi hidup ini. Oleh itu, kenapa kita harus meragui tentang penyaliban dan kebangkitan Yesus? Jadi apa kesimpulannya, saudara? Kesimpulannya, kita memiliki ramai saksi mata dan pengikut Yesus masih hidup semasa penulisan awal Injil. Mereka boleh mengesahkan kesahihan sesuatu penulisan. Dan tambahan lagi, banyak salinan surat perjanjian baru telah tersebar luas ke banyak kawasan lain. Jika ada orang yang cuba mengubah teks Alkitab itu adalah sangat mustahil. Kerana dia harus mengumpul semula semua salinan-salinan manuskrip dari seluruh dunia dan membuat perubahan pada setiap salinan. Itu pun kalau dia boleh baca dan faham banyak bahasa. Kerana surat perjanjian baru telah pun diterjemahkan kepada banyak bahasa lain. Dan juga bapak-bapak gereja yang awal seperti Ignatius, Polycarp, Irenaeus, dan Origen banyak mengutip ayat-ayat perjanjian baru dalam tulisan mereka. Ini membuktikan Injil dan surat-surat perjanjian baru sudah pun dianggap berwibawa dan sahih sejak awal. Jadi saudara, dalam ujian bibliografi ini, kita memiliki bukti kukuh bahawa Injil telah diterima, disebarkan, dan dipelihara sebagai firman yang sahih. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Engkau Allah Maha Kuasa, yang layak dipuji, disembah, yang diagungkan. Terima kasih Bapa untuk pelajaran dari firman-Mu. Kami sangat mengagumi pekerjaan Allah Bapa yang telah memelihara kebenaran firman Tuhan dari awal lagi. Kami harus ingat juga bahawa Injil yang benar bukan hanya bahan yang tertulis, tetapi adalah satu firman yang hidup, yaitu Yesus Kristus sendiri. Yesus penyelamat yang hidup dan yang kekal dan yang akan datang kembali kali kedua sebagai hakim dan pemerintah. Haleluya. Puji Tuhan. Ya Bapa, firman-Mu adalah pelita bagi kami, bagi kaki kami, dan terang bagi jalan kami. Sekiranya kami menyimpang dari jalan-Mu, bawalah kami kembali kepada kebenaran-Mu. Engkau Allah Gembala yang baik. Firman-Mu akan kami simpan dalam hati kami, supaya jangan kami berdosa terhadap Engkau, ya Bapa. Dan kami mengakhiri doa ini dengan firman dalam Wahyu bab 1 ayat yang ketiga. Berbahagialah orang yang membaca dan mereka yang mendengarkan kata-kata nubuat ini dan yang menuruti apa yang tertulis di dalamnya. Kerana waktunya sudah dekat. Haleluya. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin.